Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masih ada lagi tersisa buku eh. Buku baru yang keluar iaitu Rahsia Kepimpinan Melayu yang Hilang Gaib dan juga sisa buku Rahsia Gunung Ledang Tuah Tursina Musa alaihissalam Cahaya Mata Melayu Isa Ruhullah di Wilayah Melayu. Jadi bagi sidang penonton minta tolong hari cuti ni kita sama-sama support Rahsia Kepimpinan Melayu yang Gaib Hilang tulisan saya sempena. Program Suara Kepimpinan Melayu, cover belakang dia ni, kajian realiti kosmologi dunia Melayu yang gaib, sebuah kisah dan kajian fakta sains dan teknologi, permata warisan Bonda Pertiwi. Ni cover depan dia, Rahsia Kepimpinan Melayu yang Hilang dan Gaib. Kandungan dia, sempena program pelancaran buku ini di YKP bersama dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Jadi ini adalah pembuka teras kepada rahsia kepimpinan Melayu yang telah hilang sejak ribuan tahun. Jadi insyaAllah tuan-tuan ya, buku Rahsia Gunung Ledang Ketuhanan Sejarah Tanah Melayu Perang Saka masih lagi ada, siapa cepat dia dapat. Musa AS Wilayah Melayu, Cahaya Mata Melayu Rahsia Warisan Adam Bunda Hawa Isa Ruhullah di Wilayah Melayu. Dan buku yang terbaru, Rahsia Kepimpinan Melayu yang Hilang dan Gaib telah dilancarkan oleh Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir Mohamad. Buku ni Tun Mahathir ada kopi. Cahaya Mata Melayu dah diberikan kepada Tun Mahathir. Jadi kebanyakan buku saya telah diserahkan kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad. Jadi saya bagi buku saya pada orang cerdik kot kan. Jadi saya berharap hampa pun jadi cerdik lah, boleh ganti Tun Mahathir kan. Jadi insyaAllah tuan-tuan saya bagi offer kali ni sempena cuti dan bakal cuti sekolah pada anak-anak bangsa.